Hai guys dan selamat datang. Kita semua pernah terfikir untuk membeli smartwatch ataupun jam pintar. Tetapi tidak tahu model apa yang bagus ataupun jenama yang patut anda beli. Jadi hari ini kita akan bandingkan Apple Watch Series 3 dan juga Samsung Gear Sport. Jadi tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan. Sebelum itu, kita lihat ukuran skrin yang mana Apple Watch mempunyai ukuran yang lebih besar berbanding Gear Sport pada ukuran 1.65 inci. Bentuk skrin juga yang berlainan di mana Apple Watch menawarkan sejenis segi empat sama. Masing-masing menggunakan skrin AMOLED tetapi Samsung menggunakan skrin merekaannya sendiri iaitu Super AMOLED. Walaupun begitu, kedua-duanya dapat memberi imej yang terang dan amat jelas. Rekaan pula Samsung Gear Sport lebih menampakkan seperti klasik ataupun jam analog. Dan Apple Watch pula mengikut bentuk skrinnya iaitu segi empat sama. Ini mengikut pilihan anda sama ada lebih sukakan rekaan Apple atau Samsung. Butang navigasi Samsung mempunyai dua iaitu back dan home button. Apple hanya mempunyai satu butang power dan klik pada digital crown. Untuk navigasi yang mudah, kedua-duanya menawarkan tombol untuk scrolling seperti Samsung mempunyai rotating bezel. Dan Apple pula menggunakan digital crown yang terletak pada sebelah kanan. Di sini saya dapati rotating bezel lebih senang untuk digunakan berbanding digital crown yang kecil dan sedikit susah untuk menggunakannya. Menjalankan operating system yang tersendiri iaitu watchOS dan tizenOS mempunyai ciri-ciri yang unik tersendiri seperti menu, notification, quick setting dan sebagainya. Selain menawarkan notification yang mudah untuk diakses, ia juga menitik beratkan kesihatan penggunanya dengan meletakkan sensor untuk mengesan degupan jantung dan aktiviti harian seperti berjalan, jogging dan senaman yang aktif. Jika anda seorang pengguna iPhone, sudah tentu faham dengan kedegilan Apple tidak memberi kelonggaran untuk mengubah antara muka sesebuah peranti. Tetapi berlainan pada Apple Watch di mana ia memberi pelbagai pilihan watch face yang boleh dimuat turun di App Store. Menjadikan kedua-dua peranti ini mudah untuk diubah mengikut citarasa masing-masing. Jangka hayat bateri boleh bertahan selama 3 hari untuk penggunaan harian, melihat notifikasi, membalas mesej, memeriksa heart rate monitor. Jangka hayat pada kedua-dua jam ini baik kerana tidak perlu mengecas setiap malam seperti telefon pintar. Kedua-duanya menawarkan pengecasan tanpa wayar dan mempunyai dock mereka sendiri. Cashless payment ataupun transaksi nil tunai, Samsung dan Apple mempunyai cara mereka tersendiri seperti Samsung Pay dan Apple Pay. Memandangkan Apple Pay belum lagi ditawarkan di Malaysia, jadi Samsung Gear Sport adalah jam yang anda patut pertimbangkan jika selalu menggunakan transaksi ini. Aksesori seperti tali jam, casing dan screen protector terdapat di kedai official mereka sendiri. Dari segi peranti sambungan pula, Gear Sport boleh disambungkan di mana-mana peranti Android termasuk iOS. Manakala Apple Watch hanya boleh disambungkan pada platform mereka sahaja iaitu iOS. Walau bagaimanapun, kedua-duanya mesra pengguna di sebalik kedegilan Apple untuk bekerjasama. Perbezaan paling ketara pada jam ini adalah Voice Assistant. Samsung tidak menawarkan Bixby Voice di mana Apple mempunyai asisten mereka sendiri iaitu Siri dan boleh diaktifkan dengan menekan digital crown. Bercakap tentang asisten, Siri pada Apple Watch Series 3 ini dapat memberi tindak balas suara dan mempunyai speaker berbanding Samsung Gear Sport. What's the weather today? Here's the forecast for today. How are you today? Excellent. Dan akhir sekali, Apple Watch boleh terus menjawab panggilan dengan bercakap melalui jam ini. Manakala Samsung hanya boleh memberi notifikasi panggilan dan perlu dijawab pada telefon anda. Jelas sekali Apple Watch mempunyai kelebihan mereka yang tersendiri. Namun, Samsung Gear Sport menawarkan jam pintar yang cukup memuaskan jika anda tidak menggunakan Siri ataupun voice message dan dapat disambungkan bersama peranti iOS di mana Apple Watch hanya boleh disambungkan pada iPhone sahaja. Harga Apple Watch bermula pada harga RM1,549 dan Samsung Gear Sport RM1,299. Okey, itu sahaja guys. Tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.